và vì thế nào là chuẩn. Seven right. Long. Add. Eight left. Very long. Seven right. Eight. Long. Sixty. Narrow. 30. Seven right. Long. 120. Seven right. 50. Eight right. 70. Finish. Six right. 80. Seven left. 30. Seven right. Eight. Long. 7 right. Cut. 40. 8 left. Very long. 50. 2 left. Cut. 30. 7 left. Long. 100. Five left. Four. Finish.
Look.